guys. Sekarang kita pergi Ulu Yam. Selamat datang ke Gibbs Eco Tourism Resort. Okay. Kita kena register dulu. Ada cik? Kontena yang hujung sana. Pemandangan daripada atas. So this is the place guys. Tempat ni actually besar. Besar sangat. Okay. The nearer the better lah. Sebelah rasa ni ni kot. Ni. Dia kata ada orang. Kosong je. Air tinggi lah. Tinggi airnya. Kita nampak lagi ke tepi tu. Air tu cetek je kat sini. Kat sini pula dia cuba cetek. Air tu kat sini dalam. Air tu sini cetek kan. Air laju ni. Dalam. Bolehlah kita mandi orang tua. Budak-budak kat tempat cetek tu. Tak dalam sangat ke? Tak dalam sangat? Turunlah dia. Cuba duduk kat situ. Cuba duduk kat situ. Duduk bawah pokok tu. Tak kuat sangat dia punya ni. Selalu kan kalau korang nak rasa sendiri kan susah. Tapi yang ni kan kecil je. Jadi bolehlah rasa. Careful please. Daddy pegang ni licin. Dia nak rasa Daddy kena pegang. Nanti kejap licin tu. Kan nanti dia gelongsor tu ke bawah. Kalau pakai pelampung boleh lah dia gelongsor ke bawah. Syoknya. Duduk. Ha. Duduk. Ha, macam tu. Ha. Dia buka pelampung. Pelampung buka dulu. Ha, pelampung buka dulu. Nak kencing-kencing je tak apa. Ha, licin. Dia dipegang ke? Tak best. Ha, dia duduk. Cuba rasa. Dian naik atas ni Dian. Licin situ Dian. Careful please licin. Ha, duduk dia. Cuba duduk. Cubalah Daddy duduk tu nampak. Daddy suka tau macam tu. Boleh. Ada ikan tak ikan? Ha? Biar tolong teman adik pergi kat tali. Cubalah duduk dia. Tak nak. Pijak Daddy nak ajar. Daddy nak ajar. Ada ikan tak dia? Nampak ada ikan tak? Cantik kan air dia kan? Nak buat kat situ, bagi Daddy berdiri sana. Daddy pergi dekat tempat dalam tu, bagi dia nak explore. Dia pakai pelampung, tak apa dia boleh swim. Dia duduk kat tempat dalam tu bagi dia berenang atas air tu. Yo, careful eh. Lintas jalan pegang tali ke. Kalau nak crossover pegang tali. Tempat dalam tu bagi dia berenang tadi. Ni anak jantan mami ni. Pelan-pelan ke. Careful. Ada batu ke yang? Banyak batu eh?
Puyuh dalam. Dalam betul. Dalam. Dia kat sini dengan Mami K. Dia boleh landing pula budak tua. Careful. Oi, buat apa? Nak Mami buat apa? Monyet. Nah, pergilah try panjat tu naik kat batu-batu tu. Bian, careful please. Air laju. Bian, careful. Puyo. Yay, so brave. Good job. So, apa hal tu? Budak takut air? Oh, budak takut air. Tidur. Sekejap, sekejap, sekejap. Satu, dua, tiga. Dih. Pandai Mami. Satu, dua. Pandai Mami nak ambil gambar. Cepatlah. Masuk muka Mami dalam video. Tak nak, malu. Ada ikan tak ikan? Ada ikan tak? Ada. Ada. Peganglah tu. Ha, lepas tu gayut kat bawah. Bukanlah gayut macam tu. Ha, ha, ha. Cepatlah, cepat, cepat, cepat. Ha, tu? Tak boleh.
pegang tangan je lah. Letak badan kat air. Eh, basah lah. Ah, cepat. Careful. Dia cuba buat lagi sekali. Mama nak tengok macam mana dia buat tadi. Ha. Macam mana, macam mana? Yo, hebatnya. Kuat air dia. Uyo. Dek, mana mami buat pis? Dek buat apa? Apa tu? Tunjuk mami tengok. Dek, mami tengok. Kat bawah, kat bawah. Tu nak angkat barang, so perjalanan parking kereta kat situ. Lepas tu kan ada laluan dia kan. Ha, tu laluan dia. Jalan, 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 jalan. Ikut atas tu. Ikut atas tu. Atas, atas, atas. Atas, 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 atas. Kontena kita kat sana. Ha, jauh tak? Letak, letak je. Janganlah buat macam ni. Dari sana lah, dari sana. Belakang lagi, belakang. Oh. Belakang lagi, belakang. Belakang lagi, belakang lagi, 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 lagi. Ah, okay, lepas. Wah, apa?